Aloha, assalamualaikum. Nama saya Din. Selamat datang ke channel Seafood Din. Abang Din buat video ni sebab sebenarnya nak buat vlog. Tapi lupa. Dah tengah jalan tadi baru teringat. Tak rakam apa-apa untuk vlog. So kita tak buat vlog lah. Abang Din akan bagi korang sikit video-video yang Abang Din sempat rakam semasa on the way, semasa makan dan sebagainya. Itu je lah. Saja je. Azan. Okay. Jaga kesihatan. Nanti lepas ni tengoklah ada video lain apa ni aku upload lagi lepas ni. Vlog lagi sikit ke apa ke. I don't know. Okay, bye-bye.